Mantap. Buru-buru deh, buru. Babon. Mantap kider jagat. Mantap. Mantap. Buru-buru deh, buru. Kamera, kamera, kamera. Oke. Aksian orang. Ayo. Orang. Cenut, cenut. Babon. Mantap kider jagat. Ayo. Oh, gelong ki, aman ki, aman. Ayo tarik semua. Si. Mantap. Mantap. Oi. Oi, badang. Di tas, di tas. Jadi. Yang palsu kita mah nggak layang deh. Ayo naik naik yuk. Jadi. Udah. Anyar ya. Jos. Alhamdulillah. Mantap. Mal guys, mal di dia mah aman. Tadi motel mah. Oh, sungut nah sungut borok. Urut kait. Jos. Lagi motel kagak. Woi.